Sekarang saya di Malaysia Design Development Center sebagai senior design manager dan DDEC juga mempunyai kolaborasi bersama dengan UiTM, Fakulti Seni Lukis dan Seni Rupa. It's good to be back. Dan terima kasih banyak-banyak UiTM for all the years that you have taught me. And no matter what, I am an ADEC student. Terima kasih kepada pihak UiTM terutamanya bahagian AD kerana kita telah menjalinkan hubungan dari segi MOU sejak tahun 2008. Dari segi kita menjalinkan hubungan untuk mengetengahkan segala hasil-hasil perantangan juga hasil lukisan daripada pihak AD dan kita pamerkan di kita punya ruang pameran di Menara Tumai. Bekerja sebagai Ketua Unit Komunikasi Korporat Malaysia Design Development Center atau DDEC. Jadi kita adalah rakan kerjasama dengan UiTM dalam bagi merancangkan lagi industri seni kreatif kat Malaysia.